Wartawan dan jurukamera unit sukan media Prima Fariz Zolkarnain dan Mohd Jufri Mohd Judin hari ini dinobat selaku pemenang kategori media elektronik terbaik pada badis anugerah bulanan media bulan Februari 2019 anjuran Liga Bola Sepak Malaysia MFL. Apa yang menarik, Fariz dan Mohd Jufri merupakan pemenang sulung bagi anugerah yang baru dianjurkan awal tahun ini. Fariz yang juga penyampai berita sukan TV3 bersama jurukamera Mohd Jufri menerima anugerah itu di Ibu Pejabat MFL Damansara siang tadi. Ketua Pegawai Eksekutif MFL Kevin Ramalingam sudi meluangkan masa menyampaikan trofi dan hadiah wang tunai RM500 setiap seorang. Pada 19 Februari lalu, laporan berita bertajuk Perlis Serba Daif, Pia harap MFL lanjut jendela perpindahan pertama yang disediakan Fariz dan Mohd Jufri bukan sahaja berjaya memikat hati juri bebas, malah laporan berita itu turut meraih sebanyak 233,000 tontonan di YouTube. Sekaligus menyaksikan MFL memperkenalkan peraturan baru di mana tarif pendaftaran pemain dilanjutkan selama 30 hari jika mana-mana pasukan dibatalkan pendaftaran oleh MFL. Selaras dengan penganjuran anugerah ini yang mahu memertabatkan bola sepak tempatan, anugerah ini telah membuktikan bahawa laporan berita kami berdua pada hari tempoh hari bukanlah untuk menjatuhkan ataupun mencemarkan nama baik sebuah pasukan, tetapi kami mahu menegakkan keadilan dan meredahkan kebenaran demi kemajuan bola sepak tempatan. Sementara itu, wartawan sukan NSTP Zulfaizan Mansor memenangi kategori media cetak terbaik selepas mendirikan laporan bertajuk From Cambodia with Love. Turut berjaya adalah wartawan Goal.com Kinfa yang melaporkan berita TMJ backed PMOM to stop the rot in Malaysian refereeing standard memenangi kategori online terbaik. Dan FND Abdul Rashid dari NSTP yang merakam gambar bertajuk Asli Tertangguh Pengada Cedera memenangi kategori foto terbaik. Sebagai rekod, anugerah ini dianjurkan pada setiap bulan bertujuan memertabatkan lagi sukan bola sepak tempatan dan dijangka anugerah utama akan diadakan serentak dengan anugerah bola sepak kebangsaan ABK nanti.